Kalau kita faham tentang peringkat-peringkat mahkamah di Malaysia, Mahkamah Persekutuan mempunyai kuasa untuk menetapkan suatu prinsip undang-undang berdasarkan soalan-soalan perundangan yang diajukan terhadapnya oleh para pemohon atau perayu ataupun responden, maknanya pihak-pihak yang berlitigasi, pihak-pihak yang terlibat. Jadi soalan-soalan ataupun isu-isu perundangan yang dihujahkan, yang dilontarkan oleh peguam bagi pihak Lina Joy di Mahkamah Persekutuan adalah berkisar dengan sama ada Jabatan Pendaftaran Negara betul dalam tindakannya untuk menolak permohonan tersebut dan meminta Lina Joy mengemukakan bukti dalam bentuk perintah daripada Mahkamah Syariah untuk Jabatan Pendaftaran Negara tengok dan sekiranya berpuas hati tukar daripada status Islam kepada bukan lagi status Islam yang tertera dalam pengenalan dia antara lain. So itulah isu-isu yang dibincangkan. Jadi bukannya bila orang kata boleh ke tak seorang Islam keluar daripada agama Islam, itu adalah sangat satu soalan sangat general. Jadi apa yang berlaku dalam kes Lina Joy adalah satu soalan yang sangat spesifik yang Mahkamah Persekutuan diminta untuk menjawab. Setelah mendengar hujahan daripada peguam-peguam yang mewakili Lina Joy dan Jabatan Pendaftaran Negara pada masa itu, Mahkamah Persekutuan telah memutuskan bahawa Jabatan Pendaftaran Negara betul dalam tindakan dia dalam meminta Lina Joy untuk mengemukakan perintah sebagai bukti untuk mengatakan dia bukan lagi seorang penganut agama Islam. Isu yang kita boleh pelajari, value yang kita boleh pelajari ataupun apa yang kita boleh faham daripada sini secara generalnya, bukanlah sama ada seseorang itu boleh atau tidak meninggalkan agama Islam. Pertama sekali kita kena faham isu ataupun nilai yang kita boleh belajar daripada sini adalah berkenaan dengan bidang kuasa Mahkamah Sivil dan Mahkamah Syariah. Sebab tindakan Lina Joy apabila semata-mata untuk menukar status agama dia daripada Islam kepada bukan Islam, menukar status daripada kad pengenalan itu dilakukan di Jabatan Pendaftaran Negara. Tetapi untuk Jabatan Pendaftaran Negara berpuas hati bahawa dia bukan lagi sebagai seorang Islam, dia perlu mendapatkan perintah daripada Mahkamah Syariah. Inilah sebenarnya yang paling penting dalam undang-undang pentadbiran, undang-undang perlembagaan dalam bidang kuasa antara Mahkamah Syariah dan Mahkamah Sivil. Seseorang yang dilahirkan sebagai secara undang-undang sebagai seorang Islam, apabila memilih untuk tidak mengamalkan ajaran Islam dan memilih untuk menukar status secara perundangan di Malaysia ini, perlulah pertama sekali pergi kepada Mahkamah Syariah. Again, aku nak tekan kat sini pasal isu berkenaan dengan sovereignty of the law. Dalam Malaysia, kita ada dua set perundangan. Undang-undang sivil, undang-undang syariah. Undang-undang sivil yang mana Mahkamah Sivil yang mentadbir dan undang-undang syariah yang mana diurus atau ditadbir ataupun dikelola oleh Mahkamah Syariah. Walaupun kedua-dua mahkamah ini sebenarnya adalah mempunyai basis daripada sudut perlembagaan. Jadi, di Mahkamah Persekutuan, hakim menetapkan bahawa sesuatu perkara berkenaan dengan urusan keagamaan sama ada dari segi substantif ataupun dari segi procedural memasuk agama Islam ataupun keluar daripada agama Islam, itu adalah urusan yang patut kita pergi kepada Mahkamah Syariah, bukan Mahkamah Sivil. Jadi seseorang yang memeluk agama Islam, dia pergi kepada Mahkamah Syariah atau pergi kepada Jabatan Agama yang mana di bawah bidang kuasa Mahkamah Syariah untuk ditentukan prosedur. Dan sama juga jika dia masuk agama Islam menerusi prosedur daripada Jabatan Agama di bawah bidang kuasa Mahkamah Syariah. Jadi apabila dia ingin menukar agama kepada agama asal ataupun seseorang Muslim untuk tukar kepada agama lain, perlulah menerusi Mahkamah Syariah. Itu juga kerana kita berlandaskan kepada sistem perundangan Mahkamah Sivil dan Mahkamah Syariah yang mana dua-dua mempunyai bidang kuasa masing-masing.